Dia puduk heran tu. Puduk jilat, jilat, jilat abang dia. Bye bye. Rek, bye bye rek. Bob nak piduk kau sana. Tapi kalau cikgu ni asal apa ni belahnya ya. Masuk puasa ni ah, kucing cikgu cikgu ah. Ha, habis eh. Nak meleh kena hamil dah. Tu halus-halus lagi nak meleh. Daging duk nyonyek-nyonyek-nyonyek. Daging tak sejap ha. Dia sikitlah umi sikitlah. Umi dia tak berat. Ini kelera. Panggil orang dia tak nyut. Tak kena ni kak dengan tali hidung tak belah ni. Okay, bye-bye, Bob. Bye-bye, Bob. Bye-bye, Bob. Bye-bye, Bob. Bye-bye, bye-bye, Bob.
Okay.